Where the fuck is the whip? Oh, there's a ghost! Oh, shit! It's a ghost! Oh, shit! Gimana ya spawn? Kiri. Okay. Izian punca, Izian punca. Izian punca. Kenapa aku ada yoyo si Izian? Kenapa dengan benda dia apa-apa ini? Aku benda tu jadi boleh. Nah, Izian. Oh shit. No. Fuck you. Itulah yoyo. Bonel. Yoyo.